pada kita bertajuknya laisan mukmin artinya bukan sifat orang mukmin kalau tengok kepada zahir dan laisan mukmin maknanya bukan orang mukmin tapi terjemuh nak jadi lembut sikit bukan sifat orang mukmin saya tulis Saudara saudari yang dikasihi sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT Pagi hari Jumaat akhir Pagi hari Jumaat minggu akhir Dalam bulan Muharram tahun 1444 Hijrah Gati daripada baca hadis-hadis Dalam kitab Ma'alim As-Sunnah An-Nabawiyah Maka Pagi hari ini saya sedia ketah sekeping kepada kita bertajuknya Laisan Mukmin. Artinya bukan sifat orang mukmin. Kalau tengok kepada zahir dan laisal mukmin maknanya bukan orang mukmin. Tapi terjemuh nak jadi lembut sikit. Bukan sifat orang mukmin. Saya tulis di sini memang Orang beriman adalah orang mulia pada dirinya zahir dan batin mempunyai sifat-sifat terpuji jika dia berpelajari beriman yang betul berpelajari agama beribadat yang sahih berilmu cara bergaul sesama manusia berakhlak dan budi-budi pekerti mulia dengan tata susila tata susila ni maknanya cara kita nak bergaul dengan manusia tu baik yang menunjukkan kepribadiannya yang mulia di sisi Allah dan sesama manusia. Ini orang mukmin yang sebenar. Nah, eh, lagu itulah. Jika setiap orang yang benar-benar memahami cara bergaul dan dapat mengawal dirinya, perasaan nafsu syahwat dan semua panca indera, panca indera ni mana awal-awal, dalam tubuh kita mata, telinga, perut, kaki, kemaluan, tu yang panggil panca indera. Serta mempunyai sifat-sifat mulia Maka dia akan menjauhi dari sebarang dosa dan kesilapan. Cikak-cikak ada orang mukmin dia lagu tu. Dan yang molek dalam hidup dia. insya Allah dosa dia tak buat. Nah silap. Silap ada sikit sebanyak. Tapi dia mai congcai buat kesilapan. Nah serta akhlak mulia pula. Serta apa? Sentiasa mencari kebaikan dan keredaan Allah. Supaya hidupnya dipenuhi dengan pahala dan barakah. Maka berikut ini adalah dua hadis. Yang Nabi SAW bersabda tentang sifat buruk yang ada pada seseorang sama ada dengan perbuatannya, percakapannya dan perangannya. Sila ikuti hadis ini. Saya buat mari dua hadis. Patut duk tengok hadis pun ada dua ni. Hak Nabi kaya laisal mu'minu ada dua hadis. Nah, ni sekadar hak saya temu. عن أبي عن عبد الله بن مسعود إن رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء حديث كله الترمذي نصيب بسم الله مكسو دار عبد الله بن مسعود رضي الله عنه بركعتهما سبأ رسول الله صلى الله عليه وسلم بكا سفاع مؤمن suka cerca. Cerca kat orang tu. Ha ni bukan sifat orang mukmin. Suka laknat. Melaku dosa dan bercakap buruk. Ha ni pak kara yang Nabi raya. Kalau kita tengok lafaz hadis ha laisal mukminu Kalau dia orang ngaji nahu ya asalnya tak Laisal mu'minu ta'anan Ta'anan arti, arti apa ni? Duduk di khabar Bagi laisa tu Laisal mu'minu Kena baca mu'minu Kalau dia tak ada Bit ta'an Kena baca ta'anan Dia jadi khabar kepada laisa Tak apalah Waktu saya rayak Sikit-sikit yang nahu sorah Nah, sebab tu, nah, bo di situ tu dia tambah Laisal mu'minu bit ta'an ta ni dalam bahasa Arab Ta'nun artinya tike Ta'nun artinya tike Sebab tu orang Islam ni Bukan arti dia tak bunuh orang okay, saja, Dia tak cerca kat orang okay? Dia tak tike orang okay? Tu sifat orang okay, mukmin. Dia tak laknak orang okay? ha, tu. Dia tak melaku dosa Lepas tu dia tak mulut huduh Tu orang okay, mukmin dan memang menjadi kenyataan bahawa orang mukmin sentiasa peduli hal saudaranya so lagi ni sebab nak masuk hadis yang kedua orang mukmin ia ya selalunya peduli hal saudara-saudaranya kerana apa toh kerana ingin membantu dan tidak membiarnya susah payah seperti mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dicerita dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berkata Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini masuk hadis yang kedua, laisal mu'minu juga. Tapi allazi yashba'u wa jaruhu ja'i'un ila jambih. Hadis ni ada di dalam Sunan Al Baihaqi nombor 19998. Maksudnya bukan sifat seorang mukmin yang kenyi sedangkan jire yang berhampir rumahnya lapar. Ya nah, tu. Maknanya bukan orang imej jati dak tu. Kalau dia perut dia boya, kenye tidur je nero padahal orang tepi rumah dia dok lapar, tak ada nak makan. Anak-anak dok teriak, lapar malam-malam, tak ada nak makan, siapa ke jenera dengan hatu. Ha ni cer katanya orang tu kalau istilah bahasa Melayu katanya hati hitam orang panggil. Orang cai dam pen yang jing. Ya. Tak padu kepada orang walaupun sikit. Maka ini menunjukkan bahawa Islam menggesa... supaya setiap orang mukmin baik peribadinya. Tidak melaku dan bercakap yang buruk serta apa lagi? Peduli hal saudaranya. Maka untuk jadi penuh masa ni tak? Saya tulis 10 perkara ambil daripada dua hadis ni maka dari hadis di atas kita dapat mengambil beberapa petunjuk sebagai berikut yang pertama sekali setiap mukmin mesti bertakwa kepada Allah berpegang teguh dengan al-Quran as-sunnah dan berakhlak mulia di setiap masa dan tempat ha ni hak cicak-cicak dah setiap orang mukmin dia kena sifat lagu tu nah pehe tak pehe reti tak reti orang Islam kena berimej kena bertakwa pegang dengan Quran sunnah dan sebagainya yang kedua imej yang kuat pada seseorang muslim dapat mengawalnya dari melakukan dosa dan maksiat cer tu orang dia pasang buat maksiat sia malah tak ada beriti-beriti orang tu imej dia tak kuat nah ha? Orang okay, berimej sebenarnya dia boleh kuap kumdulai diri dia daripada buat dosa dan maksiat serta mendorongnya kepada kebaikan ke dan kebajikan. Ke. Mendorong ni artinya plak dan senap senun supaya dia buat kebaikan. Ke. Yang ketiga, suka cerca orang tertentu atau kumpulan orang adalah suatu sifat keji yang mesti dijauhi. Muluk siapa yang pasal wahi kata kat orang, cerca kat orang. Pas zaman-zaman lah ni kalau kita tengok kadang-kadang tok guru, ustaz kau kata kat orang kata pula kata melalui facebook berok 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 masya-Allah kalau tak ada tempat kita adalah di mana-mana bucu atau muka dunia ni orang sedap mulut kata kat orang ingat molek tak kata kepada orang peribadi ataupun kata kepada kumpulan orang puak tu kumpulan tu ha tu lagu tu ingat molek adalah sifat keji yang mesti dijauhi kerana ia membawa padah yang buruk. Padah-padah ni artinya akibat Pun ti cakot ke atas orang yang suka cerca orang. Dalam pepatah bahasa Arab dia katanya lau naqattumun nasa naqadukum. Kalau mung suka wicca orang, suka cerceh kepada orang nanti tengok mung pun kena cerceh juga. Okey pun cerceh mung juga. Dan kita apabila kata kepada orang, kita jangan lupa Tuhan dia buat selalu dah. Ada orang cerceh kepada kita. Kalau dia kita berhi cerceh kepada orang. Ha nah, ni kita kena ingat semua ni benda-benda pasal ni. Yang keempat, maki hamun, laknat sesama manusia dan makhluk Allah adalah sifat tercela dan hina. Ia amat buruk jika berlaku di kalangan kita. Ha ni, sesama orang Islam kau nak kata lagi mari, maki, kata huduh, mengupak, tak berhenti-henti hari-hari. Tak mengupak kau orang ni berasa duduk tak seni. Tak sedap mulut. Ha tu jalan belaka tu. Sebab tu kita kena cek hari-hari mulut kita ni daripada bangun tidur dengan baca doa nak tidur dengan kita baca doa cek hari-hari kata kepada orang dak hari ni belum pada kita nak kecek ha orang nak no wican go tu wican ni beringat beringat nah kena beringat beringat benar ni benda-benda pasal ni tu hal tak we maaf kalau sekiranya kita tak gi minta maaf dengan orang hak kita kata kepada dia yang kelima suka melaku maksiat dan dosa menunjukkan zahir dan batin seseorang itu kotor dan cemar ia mesti dibersihkan segera yang kena bercakap buruk mengumpat, mengacung, laknak adalah lebih bahaya dari pembunuhan yang dilakukan dengan senjata dan racun. Ini Allah Ta'ala raya di dalam Al-Quran. Wal fitnatu asyaddu minal qatl. Nah, dua kali itu saya raya. Kalau tak silap saya dalam Al-Quran. Wal fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu adalah lebih besar, lebih berat daripada bunuh lagi. Ha, tu. Bunuh orang mati tapi dia buat fitnah mulut yang tidak apa ni lidah yang tidak bertulai ni kadang-kadang duk kata duk laknat kat gotu gotu buat wa fitnah blagore dan sebagainya masya-Allah lebih dahsyat lebih teruk daripada bunuh lagi yang ketujuh rukun berjiran tetangga mesti diambil berat oleh setiap muslim dan menjadi kewajipan jiran mesti baik dengan jirannya kena ambil padu ha Ha ni kena pejam mata gambar rumah kita. Siapa ada de depan rumah, belakang rumah, tepi rumah. Nah, tak ada idea pasal mana. Lepas tu orang ni goliknya dia nak masam muka, nak bandah dengan jiran. Eh? Nah, saya tunjuk contoh so ni tubik dalam berita. Baru kemarin panggil dulu baru. Orang ada rumah pasal depan sama depan ni bukan orang Islam, orang sial. Nah, orang depan rumah tu katuk pintu pagar dia. Ha nah, tu. Bila katuk pintu buka pintu. Orang okay, depan rumah ni. Aku bosan weh. Aku kerja tengah malam, tengah hari nak tidur. Ha tu. Tengah hari yang nak tidur, yang nak berehat. Dia kata lama dah, tujuh sampai tahun dah jadi lagu ni. Dia duk sabar, duk masai muka. Mula-mula. Bawa, berasa talih nak ok. Ambil berdaya-berdaya lalu orang. Bang, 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 bang. Masuk pas dalam rumah. Berdaya pula orang. Okay. Ha tu, so, so, berita. Berita so lagi berlaku 2 3 bulan lepas dah. Umuh tepi pera burung banyak. Umuh ni tak boleh nak tidur. Tengah hari dia kecang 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 burung duk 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 apa ni? Duk kukuk. Umuh ni bosan, rayak dah. Jaga-jaga sikit hey, burung demo tu. Nampak kau sari kau banyak kau tak boleh nak tidur. Ha. Berlaku, siapa kau bedai? Ambil benda banyak lalu dah depan rumah. Ni orang sia berlaku. Kita bosannya takut-takut orang Islam kita ada juga berlaku pasal ni. Mula-mula masa muka baru. Parak bukan sikit ni. Bukan sikit orang Islam kita yang pasal masa muka dengan jiran. Tak kena go tak kena go ni. Nak royak, bos tak tergamuk. Ha tu sebab itulah kita kena pakai terencai gi mari, ra'i gi mari di antara jiran. Lepas tu kalau boleh usahalah dia jadi baik berlaku dengan jiran. Alhamdulillah. Walaupun rumah dia berepek ke rumah jauh sikit pun jiran kita berlaku. Pak kena ambil padu hadiah Dia lapar, dia miskin, dia gapo. Kena pakak-pakak bantu dan tolong. Yang kelapar eh. Mengambil peduli hal jiran dan orang yang berdekat tu adalah suatu perkara yang digesa oleh Allah, oleh Rasul dan ajaran agama. Yang kesembilan, kesenangan yang ada pada diri kita mesti dipedulikan kepada jiran tetangga. Kalau Tuhan berkenan kepada kita ni Allah, nah kita kena leleh tengok kat orang-orang yang susah payah terutamanya jiran-jiran kita. Siapa ke nabi royak dalam satu hadis katanya, seolah Allah kata, "Kalaulah jiran ni mati, kita boleh bui, kalau, kalau kita mati, Harta kita ni boleh hui kepada jiran sebagai saka. Ni seolah-olah. Gamar dah. Eh? Jangan duk pahal sayang. Jangan duk pahal Ha, Ustaz layak katanya. Kalau dia jiran mati, kita boleh ambil saka dia. Tak. Nak layak katanya baik jiran dengan jiran ni. Kalau kita mati, jiran kita tu boleh ambil saka kita. Tu seolah-olah katanya. Nak layak katanya kena buat jiran kita lebih pada supaya adik-beradik kita dah yang hidup baloh dengan dia dah so orang okay? baloh sesama jirai nak masai muka tak tegur salai pun dah gapa pun dah. tu siapa-siapa dia duduk umuh dekat-dekat depan ke tepi umuh pasal tak tegur pergi tak wis salai tak gapo, lama-lama dah dia jadi lagu tu cek tu orang okay, tu ada panha cek-cek dengan jirai dia nak yang kesembilan saya baca dah ni. yang ada pada diri kita dipedulikan kepada jiran tetangga. Kerana belum tentu seorang sudah kenyai perutnya. Tetapi jirannya masih lapar. Dan memerlukan makan ni. Inilah menunjukkan bahawa Islam menyokong supaya bantu-membantu jiran tetangga. Akhir sekali. Amat buruk. Jika perangai jahat ada pada seseorang sehingga dia sanggup melakukan dosa dan berkekalan dalam kesalahan. Ini tak ada arah ni tu nak capok boleh, boleh jadi lagu tu dah orang yang pasang buat dosa semua so mulut jahat perangah huduh buat gapa-gapa mikir hari-hari ni nanti nak buat dosa eh. nah, ha, tu bangun pagi tu mikir nak buat dosa nak duduk dalam maksiat ha, ni lah nah, lebih kurang sekeping ketah yang saya sedia pada hari ni nah, dua hadis untuk jadikan sebagai peringatan kepada kita semua dalam bertajuknya Laisal Mu'min Wallahu'alam وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته